Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel TheReezwan. Okey, hari ini saya akan buat satu video berkenaan dengan cara untuk mohon program pensijilan profesional KISMEC Percuma untuk lepasan SPM dan graduan. Okey, Pusat Pembangunan Kemahiran Industri dan Pengurusan Kedah Darul Aman KISMEC menawarkan beberapa kursus pensijilan profesional secara percuma kepada lepasan SPM dan graduan yang berminat untuk menambahkan pengetahuan dalam bidang-bidang tertentu. Beberapa program tajaan penuh yang ditawarkan KISMEC telah pun memenuhi kuota yang diperlukan. Oleh itu, hanya program-program yang disenaraikan sahaja masih dibuka untuk pengambilan bulan Ogos 2020. Program yang ditawarkan untuk lepasan SPM adalah pelukis pelan sedia bina SKM3 ataupun SKK-CIBD selama 6 bulan, pelukisan pelan mekanikal SKM3 12 bulan, operasi sistem komputer SKM3 kursus selama 12 bulan, teknologi polimer SKM2, penjana jentera A0 ST 24 bulan kursus, jurukimpal gas AWS 12 bulan kursus. Okey, jadi program untuk graduan lepasan diploma ijazah sarjana muda ialah Design of Automation Festo selama 12 bulan kursus, Automotive Assembly Operation IMI 10 bulan, Industrial Product and Mold Design atau DES 10 bulan, Electrical Maintenance and Management CIDB selama 6 bulan. Ini adalah kursus-kursus yang ditawarkan, iaitu kursus pensijilan profesional secara percuma sahaja. Okey, syarat-syarat untuk permohonan adalah warga negara Malaysia, umur antara 18 hingga 30 tahun, lepasan SPM atau SPMV serta graduan yang mempunyai keinginan tinggi untuk maju, pendapatan keluarga tidak melebihi RM4,000 sebulan. Okey, tempoh kursus untuk setiap program adalah antara 6 bulan hingga 12 bulan berbeza mengikut program yang dipilih. Anda boleh menyemak syarat kelayakan dan tempoh setiap kursus yang ditawarkan di link di bahagian description. Anda bolehlah semak untuk syarat penyertaan dan tempoh kursus. Okey, anda boleh klik di link bahagian description. Okey, cara untuk kursus, anda perlu layari laman web KISMEC FWTPE registration. Okey, anda perlu login kepada Gmail dan isi Google Document, okay, Google Form anda isikan masuk maklumat peribadi anda, kemudian next sehingga selesai pendaftaran. Okay, untuk sebarang pertanyaan lanjut mengenai program kursus pensijilan profesional secara percuma, anda boleh contact 04441-4619 KISMEC SP, 04408-5665 KISMEC Kulim Kedah, 019-8854-621 Cik Munirah, 017-497-6897 dan Cik Amir. Okey, ini adalah poster kursus pensijilan profesional secara percuma daripada KISMEC Kedah Darul Aman. Okey, jadi itu saja perkongsian saya. Kalau anda berminat kepada lepasan SPM dan lepasan graduan, anda bolehlah mohon kursus pensijilan profesional secara percuma sahaja. Okey, jadi itu saja perkongsian saya. Kalau anda suka dengan video saya, jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Assalamualaikum.